Janda-janda yang ada di sini pula macam Pakistan. Dia masuk sini, dia masuk dengan abang kapet. Dia masuk kampung. Dia masuk mana-mana tempat. Dia masuk mula-mula kayu by school. ah ha, dia pakai pasal ladang. Macam mana dia boleh jual kapet? Dia masuk kampung mana-mana lah. Kita nak, bukan nak salahkan siapa siapa Lepas tu dia tengok janda satu. Dia kahwin janda tu, dia nikah lah. Dia kahwin janda yang tua. Lapuk tu dia sapu, dia ambil kontrak. Dia kahwin, lepas tu dia buka satu kedai perabot tu. Hmm. Dia cuba buka satu kedai kapet. You tengok. Ini dalam masa 10 tahun, oleh kerana pernikahan dia dengan orang ini, anak dia jadi warga Malaysia. Adakah mereka boleh buat perkara ini di Singapura? Di India sendiri pun tidak ada boleh, boleh buat. Di Bangladesh sendiri pun kita tak boleh buat. Bangladesh ah, itu pun tak boleh. Buat. Pakistan pun kita tak boleh buat. Tapi negara kita undang-undang kena gubal. Perkara ini harus dibincang dalam kabinet. Apa gunanya setiap minggu hari Kamis, sorry, hari Rabu, menteri-menteri kabinet, menteri penuh berjumpa dengan Perdana Menteri. Hal-hal ini harus dibincang. mereka pandai berkata, eh hari ini migration datang, besok kita boleh buka. Jangan mempersendakan pegawai-pegawai kerajaan Malaysia. Itulah saya kata, mulut lepas tu, mulut celopok. Warga asing kena jaga mulut. Kalau saya lah, pergi India, bolehkah saya bermaharaja gila? Tidak boleh. Macam hari itu, apabila kita dah nari, adakan satu kerja yang maha besar di kawasan uh, Little Dhaka, Breakfast, hari ini buat tangkapan, kita percayalah ada tangkapan, KPDN pun ada masuk, Immigration ada masuk, DPK ada masuk. Tetapi dua hari depan, dua hari belakang pula, kabisan pula, ada dia orang jual ikan, daging di luar. Beberapa kali kita terjang, isu mengenai warga asing yang bermaharaja gila di negara kita khusus di Kuala Lumpur saya akan bekerjasama dengan kerajaan untuk membentras sungguh bekerjasama dengan kerajaan. saya dapati beberapa individu lah bukan beberapa ada satu individu yang meluarkan kononnya dia nak jadi hero tak kisahlah tapi saya sekali lagi saya beritahu ini jangan cabar saya ya jangan cabar saya saya menjalankan tugas ini seperti mana yang saya katakan. Saya junjung kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di Pertuan Agong. Dan apa yang tersebut dalam perlembagaan persekutuan sebagai anak negara Malaysia, saya jalankan ini. Ini iktibar saya. Maka hari ini, ya, saya wargarkan apa yang dikatakan oleh program repatriasi, repatriasi migran. Yang uh, dipercaya akan dilanjutkan, yang dipercaya akan dilanjutkan seperti mana yang diberitahu oleh Datuk Sri Sabri Nusatyon Menteri KDN. Saya war-warkan, saya ucapkan tahniah. Tetapi ada satu dua perkara lah. Di mana kalau adanya lebih tangkapan terhadap warga-warga asing yang sudah salah guna pas banyak dan masuk tanpa dokumen tinggal lebih masa dan kepada mereka ada juga beberapa perkara saya nak bagi tahu bahawa banyak yang duduk di Pekan di Kuala Lumpur khususnya di bandar-bandar besar warga asing yang menjalankan perniagaan dan dipekerja khususnya dekat warga-warga Malaysia sendiri khususnya warga Bangladesh, warga Nepal, warga Pakistan. Mereka bekerja menggunakan pas ladang, ha, permit ladang. Biasa ni syarikat-syarikat permit ladang ni, saya keluar tak kenyataan ni supaya menteri akur dan sedar dan agensi-agensi kerajaan yang ber, berada dalam bersangkut dan taut dengan perkara ini arif tentang apa yang saya bagi tahu kita mempunyai capacity dan capability. Selalu saya katakan, agensi mempunyai capacity dan capability. Kalau tidak ada capacity dan capability, apa gunanya ambil gaji? Ha? Kerajaan membelanjakan berjuta-juta untuk hal ini. Untuk membentras uh, pendatang asing masuk ke negara kita tanpa dokumen. Masih ada juga, kita, saya percayalah masih ada juga. Kita ucapkan tahniah kepada polis, polis sempadan, dan imigresen sempadan, custom semualah. Tapi ada juga satu dua yang dia masuk juga lah masih kita tahu ya. Kita baca dalam berita. Kalau tidak masuk, jangan kata tak masuk. Macam mana polis tangkap. Macam mana pula imigresen dia tangkap. Dia katakan 120 tangkapan telah dibuat. Maka ucap tanya kepada mereka. Tapi dalam hal ni ya. Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB. Sekiranya mereka mempunyai lesen daripada MPOB baru boleh mereka mendapat permit ladang. Tapi kita tengok dalam Kuala Lumpur ni ya, dan bandar-bandar besar di seperti Pulau Pinang, Johor, mereka gunakan permit ladang dan bekerja di restoran. Maka ini adalah salah guna PAS. Maka perkara-perkara ini harus uh, diambil tindakan tegas oleh siapa bukan si immigration. Oleh PBT, pihak berkuasa tempatan. Biasanya di Kuala Lumpur, pihak berkuasa tempatan di muka sangat oleh satu ayat apa yang dikatakan kita lebih prihatin dan beri per, perih kemanusiaan manusiawi kita mempunyai manusiawi lah ayat dia yang betul oleh kerana ter, terlalu terla, tersangat manusiawi maka mereka ambil kesempatan pihak berkuasa tempatan lebih harus berwaspada dan harus berkompromi dengan agensi-agensi KPDN immigration semua berkompromi. Tengok dia kita tengok masih di Brickfields, di Jalan Ipoh, uh, Petaling Street kita tengok mereka KPDN, eh? kalau ada aduan baru dia masuk. Kita tengok dia tidak senaraikan apa-apa harga barang. Terima kasih kepada uh, Menteri Wilayah. Dia sekarang dah bagi 4 bulan untuk penjaja tempatan untuk memohon. Jangan saja memohon ya. Diharap Menteri Wilayah dan BBL akan meluluskan permohonan penjaja tempatan. Dalam masa yang sama juga Kita mahu penjaja tempatan Jangan jadi alibaba Janganlah beri lesen kepada warga asing Dia jual Macam berifik kita tengok Banyak penjaja-penjaja warga asing Duduk tempat ni dia jual Dalam hal ni Program repatriasi migran Saya harap uh, Menteri Kedeng akan lanjutkan lagi Tapi lanjutkan pun Jangan bagi kepada Kroni-kroni yang akan tampil ke depan saya percayalah ada banyak kroni tampil ke depan ambil itu. Bagi kepada banyak NGO, bukan saya kata NGO sahaja, banyak NGO dan banyak juga yang mereka bertauliah untuk mengadakan program seperti itu. Saya ucapkan ya kepada uh, menteri KDN. Sekarang bagi pelawak. Lanjutkan. Kalau NGO yang sudi datang, kita tidak mahu apa-apa peruntukan macam NGO, kita, kita tidak mahu apa-apa peruntukan daripada kerajaan. Kita sedia menempatkan satu tempat kalau warga asing kita bayaran dia bayar kepada kerajaan. Kita hantar dia balik. Itu saja kita mau. Harap Menteri KDN dia dengar apa luahan hati daripada aktivis semua dan banyak NGO akan mencubur diri dalam hal seperti ini dan kita juga mau PBT, DBKL dan semua PBT keseluruhan ni prihatin dan kita harus membentras warga asing yang maharaja gila menggunakan orang Malaysia. Kita mempelawa warga asing datang. Memang ada orang mengatakan, eh kerja sapu siapa mau buat? Kerja cuci longkang siapa nak buat? Kerja itu siapa nak buat? Memang mengaku. You datang pakai permit lah. Bila bayar permit, ada peruntukan untuk kerajaan kita ada duit masuk. Tengok macam selayang. Eh? Ya. Pagi kalau pergi, siapa pergi pun, kita dulu bandar tau. Bandar raya bukan bandar, bandar raya. Di selayang, di terang-terang nampak. Pagi 250 gedai Dua daripada pasar Digondol oleh orang-orang Rohingya Warga asing, tidak mempunyai dokumen Lagi samseng tau Tak berani orang nak pergi Kalau macam ni, polis kena turun PBT, DBKL kena panggil polis Turun untuk satu minggu, kena adakan sana sekatan, jangan bagi mereka Ini pula sedap Pagi daripada pukul 6 Sampailah pukul 2, 3 250 gerai kecil-kecil Menjual semua sayur-sayur dan di Cameron Island pula, banyak ladang. Di ladang jalan kebun yang kelang kita tengok, tanah-tanah di sana reserve orang Melayu. Tanah reserve orang Melayu, tapi siapa duduk? Bangla duduk. Ada yang jadi penduduk tetap mendapat IC merah, dia menyewakan tanah itu. Saya mempunyai bukti, kalau tak ada bukti, Datuk Kalai tak cakap. Kalau siapa-siapa uh, nak apa ni, polis hendak ke apa, saya boleh bagi. Saya mempunyai bukti buku.